Kairi Jamaluddin sedih mereka membina bangunan besar mana dia ciling. Adakala berita seronok buat kita ketawa seperti melihat Khairi Jamaluddin dan orang-orang kaya dari Bukit Damansara ataupun dalam bahasa orang putih Damansara Heights Folks komplain tentang bangunan 60 tingkat yang akan dibina dekat dengan taman perumahan mereka. Mengganti bangunan lama. Bagi mereka kononnya ia menghancuri tema dan fungsi taman mereka. Menghancuri tema dan fungsi taman mereka yang diisi dengan rumah-rumah yang termahal di Kuala Lumpur. Oleh kerana itu mereka turun padang dan pegang plekat pada 4 Oktober 2025 apabila 300 penduduk turun untuk membuat tunjuk perasaan. Menurut pengurusi Persatuan Penduduk Bukit Damansara, Ahmad Sufian Abdul Majid, nisbah plot tersebut jauh lebih jauh melebihi had 1.6 yang digariskan dalam pelan tempatan Kuala Lumpur 2040. Adakah perlu kita kisah tentang masalah ini? Masalah penduduk Bukit Damansara. Biar saya cerita sedikit. Ini bukan isu ambil tanah ataupun isu hilang apartmen sebab pembinaan semula seperti di bawah Urban Renewal Act, rang undang-undang akta pembaruan semula bandar yang bakal diluluskan di Parlimen Oktober ini. Tidak. Bukan orang miskin tak ada tempat untuk bermalam ataupun ada senario mana 8 orang dalam unit yang ada dalam unit duduk di mana hanya ada dua bilik sahaja, di mana mereka hidup dengan kesensaraan. Tidak. Ini tentang KJ, Khairi Jamuddin dan gengnya yang bila berkuasa menyatakan orang biasa tidak berhak menyuarakan tentang perkembangan dan pembinaan baru di kawasan mereka. Masa KJ di Pejabat Perdana Menteri dengan ayah mertuanya, mereka tidak kisah yang semua keputusan pembangunan di seluruh negara dibuat oleh pejabat Perdana Menteri. Tapi kini, tanpa kuasa, mereka marah yang ada orang ingin membina pencakar langit, skyscraper dekat dengan rumah mereka. Kata mereka, more traffic dan boleh block view mereka. Dan KJ berdiri bersama orang-orang kaya seperti adik Najib Razak bekas pengurusi CIMB, Nazir Razak. Kawan rapat Nazir pun ada di sana. CEO Air Asia, Tony Fernandez. Juga ada mereka daripada puak lain, bekas pengurusi bersih dan peguam terkenal Ambiga Srinivasan. Yang semua orang ini, mereka lah orang kaya yang menggajikan beratus ribu ataupun berjuta-juta rakyat mereka. Eh, hey berjuta-juta rakyat Malaysia. Mereka tak gemar melihat bangunan besar dekat dengan rumah mereka, rumah-rumah rumah mahal mereka. Macamlah kami semua di di kawasan yang tidak super rich suka pembangunan baru. Kami pun tak suka pembangunan baru. Dia bawa trafik dan dia bawa uh, kesesakan. Isu ini bersama dengan pembangunan di Sungai Baru dan juga pembangunan di Desa Park di Kuala Lumpur di mana hujahnya adalah pembangunan tidak teratur memberi kita satu jendela satu pemandangan baru sebenarnya banyak pembangunan berlaku di Kuala Lumpur dan bukan di bawah kuasa rakyat dan inilah membuat banyak rakyat ketawa apa yang berlaku di Bukit Damansara airnya kena kat hidung mereka sebenarnya pembangun dan pentadbir bandar ataupun nama seksi mereka pihak berkuasa tempatan PBT mempunyai hubungan terbaik. Pembangun nak untung dan pentadbir walaupun tidak kisah tentang rakyat biasa somehow boleh bersahaluan dengan pembangun. Malah sentiasa mereka sewaktu dengan pembangun. Dan mereka semua penjawat awam antasan mereka, seperti mana mereka yang duduk di Bukit Damansara. Inilah apa yang berlaku apabila 60 tahun selepas kita mansuhkan pilihan raya tempatan di Malaysia. Rakyat tidak ada kuasa ke atas bandar maupun majlis mereka. Mereka hanya boleh protes, berdiri di tepi jalan mengharap, mengharapkan mereka yang berkuasa akan memikirkan rakyat biasa. Dan hari ini, minggu ini, hujung minggu lepas, mereka-mereka di Bukit Damansara merasakan apa yang dirasakan oleh rakyat lain. Sejak 2008 pakatan rakyat yang kemudian menjadi pakatan harapan yang kini tunggak utama kerajaan perpaduan menjanjikan pilihan raya tempatan. Tetapi nampaknya langsung tidak ada niat untuk merealisasikan impian itu. Nampaknya Pakatan Harapan walaupun menjanjikan dahulu pilihan rakyat tempatan, sebenarnya tidak inginkan rakyat memilih siapa yang menguruskan bandar-bandar mereka. Isu Bukit Damansara, Wisma Damansara dan reaksi rakyat kepada keluhan masyarakat kayangan menampakkan perubahan, perubahan besar di kalangan rakyat. Kini terang yang isunya adalah bukan isu perkauman apa yang kita alami sekarang adalah isu kelas antara mereka yang berada dan mereka yang tidak dan apa yang berlaku di Bukit Damansara adalah kelas atasan akhirnya merasakan apa yang kita semua kelas bawahan merasakan